Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Cikgu Kai. Hari ini kita akan belajar pola nombor tahun 2. Sebelum kita bermula, jom subscribe channel Cikgu Kai. Terima kasih. Bilang menaik 2-2. Apabila bilang menaik 2-2, kita perlu tambah 2-2. 332, 334, 336, 338, 340, 342, seterusnya 344. Bilang menurun 2-2. Apabila bilang menurun 2-2, kita perlu tolak 2-2. 416, 414, 412, 410, 408, 406 dan 404. Bilang menaik 100-100. Kita perlu tambah 100-100. 101, 201, 301, 401, 501, 601 dan 701. Bilang menurun 100-100. Kita perlu tolak 100-100. 976, 876, 776, 676, 576, 476 dan 376. Bilang menaik 5-5. Kita perlu tambah 5-5. 405, 410, 415, seterusnya 420, 425, 430 dan 435. Bilang menurun 5-5. Kita perlu tolak 5-5. 555, 550, 545, 540, 535, seterusnya 530 dan 525. Bilang menaik 4-4. Kita perlu tambah 4-4. 332, 336, 340, seterusnya 344, 348, 352 dan 356.
Bilang menurun 4-4. Kita perlu tolak 4-4. 640, 636, 632, 628, 624, 620 dan 616. Terima kasih kerana menonton. Semoga kita dapat berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.